Aplikasi MySejahtera menampilkan dua ciri baru dalam memberikan informasi terkini berhubung tahap kesihatan pengguna serta rekod imunisasi bayi juga dapat dilihat melalui aplikasi berkenaan. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata kedua-dua ciri baru itu dapat dilihat setelah pengguna mengemaskini MySejahtera mereka. Jadi kalau dia pergi ke klinik kesihatan KKM ataupun dia pergi ke klinik yang ada di bawah program saringan ini dan klinik tersebut menggunakan sistem MySejahtera, ia akan terus masuk ke dalam MySejahtera kita. Kita tak payah buat apa-apa. Kita just bagi kebenaran kepada klinik itu saja. Maka ya, saya bagi kebenaran untuk maklumat ini dihantar ke MySejahtera saja. Tak ada orang tak dipaksa guna MySejahtera, tak dipaksa untuk maklumat itu dihantar, tapi kalau bagi kebenaran dan maklumat itu terus akan naik dalam MySejahtera kita. Beliau berkata demikian kepada media selepas Majlis Pelancaran Jelajah Agenda Nasional Malaysia Sihat, Peringkat Negeri Perak dan Inisiatif Saringan Kesihatan Kebangsaan di Ipoh semalam. Khairi turut berkongsi beberapa gambar menunjukkan ciri-ciri baru selepas dikemaskini berusi hantaran di Twitter yang memaparkan butiran kesihatan pengguna aplikasi berkenaan seperti ketinggian, tekanan darah dan berat badan. Ciri baru rekod imunisasi bayi dalam aplikasi MySejahtera bermula dengan kelahiran 1 Julai 2022.